Tá, bom, você nem. Mau nasi apa beli nasi? Mau beli. Ini makannya mie. Makan mie apa itu? Bakso. Sedap. Siapa? Ya? Ya itu yang juara satu siapa itu bagaimana? Nanti ya, tes ya kalau ini ya. Ya? Kalau dari telaga. Ya, kelas 4, 5, 6. Nanti jam 2 sampai jam 4. Besok baru bermain. Nanti adanya setelah 2 minggu lagi sebelum bapak berangkat ya. Oke? Enggak pakai buku yang di sekolah aja. Ini kelas berapa? Ya? Kelas 1. Kelas 1. 1 tambah 1 berapa? 1 tambah 1 berapa? 2. 2 tambah 2. 4 tambah 5. 4 tambah 5. 9. 9 tambah 2. 11. Apal Pancasila enggak? 9 tambah 5 berapa? 9 tambah 5 14, Peter. Jam berapa pulang? Pulang jam berapa? Jam 10. Mana kelas 3? Kelas 3 mana? Oh, kelas 3. 3 kali 3 berapa? 9. 9 kali 3. 9 kali 3. Berapa? Ayo. 27, pintar. Borrowing. Dancing. Dancing. Reading. Reading. Drinking. Drinking. Cleaning. Cleaning. Playing. Playing. Writing. Writing. Discussing. Discussing. Buying. Buying. Eating. Eating. Swimming. Swimming. Drawing. Drawing. Kitchen. Kitchen. Dining room. Dining room. Living room. Bedroom. Bedroom. Bathroom. Bathroom. Prayer room. Prayer room. Yard. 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 Garden. Garden. Garage. Garage. Fence. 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 Family room. Family room. Plus. Minus. Minus. Times. Times. Divide. Divide. Equal. Clean. Clean. Dirty. Dirty. Large. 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 Large.
Empty. Empty. Tidy. Tidy. Big. Big. Small. Small. Messy. Messy. Beside. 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 Right side. Right side. Left side. Left side. Behind. Behind. In front of. In front of. In front of. In front of. Corner.